Di bawah matahari lembah Al-Hijr yang membakar, di mana keheningan menyerubungi segenap ruang, tiada sesiapapun yang membayangkan bahwa batu pejal akan berbicara suatu hari nanti. Tiba-tiba, tanpa sebarang amaran, bumi bergegar di bawah kaki, dan sebuah batu gunung yang besar terbelah dua seumpama sehelai kertas yang dikoyak. Di tengah-tengah debu yang tebal dan cahaya yang menyilaukan mata, keluarlah dari perut gunung itu seekor unta betina yang sangat besar. Ia bukan sekadar haiwan biasa, malah ia adalah ayatullah, tanda kebesaran Allah yang bakal mengubah sejarah lembah ini selamanya. Orang ramai berundur dalam ketakutan sambil bisikan mula kedengaran. Saleh telah melakukannya, mukjizat telah berlaku. Akar umbi kaum Tsamud. Ribuan tahun dahulu, selepas taufan hitam mengakhiri riwayat kaum Ad yang melampaui batas, segelintir orang beriman yang mengikut Nabi Hud alaihissalam telah terselamat. Angin telah reda, namun sisa ketakutan masih menyelubungi lembah-lembah yang hancur itu. Mangsa yang terselamat memandang runtuhan Iram Dat Al-Imad dan berkata dengan penuh yakin, "Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan kami dengan kurnia-Nya." Kafilah-kafilah beriman ini memulakan perjalanan sukar merentasi laluan Najd dan Hijaz, mencari tanah baru yang tidak dihantui kematian. Selepas bermalam-malam perjalanan, mereka akhirnya menetap di kawasan Al-Ula, sebuah oasis hijau di mana air memancar dan dahan pohon kurma melambai. Itulah benih pertama bagi kaum Tsamud. Keangkuhan di sebalik kemegahan. Berkurun-kurun berlalu, dan Tsamud berubah menjadi kuasa besar di muka bumi. Allah tidak hanya memberikan mereka tubuh yang sasa, malah mengurniakan kecerdasan kejuruteraan yang luar biasa. Mereka tidak sekadar membina istana di dataran, malah mencabar alam semula jadi. Mereka memahat rumah dan istana megah di jantung gunung-gunung yang kukuh, dengan tiang-tiang tegak dan hiasan yang mempesonakan mata sehingga ke hari ini. Madain Saleh, lembah Al-Hijr, menjadi seperti sarang lebah yang tidak pernah tenang. Pasar-pasar yang meriah, perdagangan yang meluas ke ufuk, dan kebun-kebun yang harum dengan bau kurma dan buah-buahan. Namun, seiring dengan membesarnya istana, keangkuhan turut membiak di dalam hati mereka. Kami adalah penguasa batu, kami yang menundukkan gunung. Begitulah sifat ego mula meresap. Mereka melupakan tangan yang memberi mereka kekuatan, lalu menjadikan berhala-berhala yang dipahat sendiri sebagai Tuhan yang disembah selain Allah. Kebijaksanaan berubah menjadi kezaliman, dan golongan lemah kehilangan hak mereka di bawah undang-undang hanya untuk yang kuat. Seruan tauhid dan cabaran mukjizat. Di tengah-tengah kesesatan ini, muncul seorang lelaki dari keluarga paling mulia, Nabi Saleh alaihissalam. Beliau adalah seorang yang dikenali dengan ketenangan dan kebijaksanaannya, sehingga pembesar mereka pernah berkata, "Kami pernah mengharapkan masa depan yang besar bagimu untuk memimpin kami." Namun, Saleh memilih jalan lain, jalan tauhid. Saleh berdiri di perhimpunan mereka dan berkata dengan penuh yakin, "Wahai kaumku, sembahlah Allah, tiada Tuhan bagi kamu selainnya." Dakwahnya disambut dengan ejekan. "Wahai Saleh, adakah kamu telah disihir? Adakah kamu mahu kami meninggalkan apa yang disembah oleh nenek moyang kami?" Apabila hujah semakin kuat, mereka memutuskan untuk mencabar Saleh bagi melemahkannya. Mereka menunjuk ke arah sebuah batu besar yang pejal dan berkata, "Jika kamu mengeluarkan seekor unta betina yang bunting tua, bertubuh besar, dan bernafas di depan mata kami dari batu ini, maka kami akan beriman kepadamu." Saleh berdoa kepada Tuhannya dengan keyakinan yang tulus, dan Sang Pencipta mengabulkannya. Gunung terbelah, mukjizat lahir, dan unta betina itu menjadi ujian ilahi yang sangat berat bagi mereka. Pengkhianatan dan tragedi. Unta itu melahirkan anaknya, dan satu sistem penggiliran air ditetapkan di lembah. Satu hari untuk unta itu minum dari perigi sendirian, dan sebagai balasan, ia memberikan susu yang cukup untuk seluruh kota. Satu hari lagi adalah untuk kaum itu memberi minum kepada ternakan mereka. Hati-hati yang lembut mula beriman, dan disinilah para togut, pemerintah zalim, merasa terancam. 9 orang lelaki
yang merupakan paling rosak di kota itu, diketuai oleh Qudar bin Salif, merancang jenayah keji. Pada malam yang gelap gelita, mereka menghandap unta itu ketika ia pulang dari tempat minumnya. Satu anak panah hianat dilepaskan, kemudian mereka menyerangnya dengan pedang sehingga unta itu rebah dan mati. Berita itu sampai kepada Saleh. Beliau berdiri di hadapan mereka dengan air mata yang mengalir. Bukan sekadar sedih atas kematian unta itu, tetapi sedih mengenangkan nasib mereka yang sudah pasti. Beliau menyampaikan amaran terakhir yang diabadikan dalam Al-Quran. Bersenang-senanglah kamu di rumahmu selama 3 hari. Itu adalah janji yang tidak dapat didustakan. Hari pertama, mereka bangun dengan wajah kuning seumpama musim luruh, dipenuhi kegelisahan. Hari kedua, wajah mereka bertukar menjadi merah darah, seolah-olah tenggelam dalam kesakitan. Hari ketiga, wajah menjadi hitam legam, dan semua orang sadar bahwa kematian sedang mengetuk pintu. Suara yang membinasakan. Menjelang fajar hari keempat, keheningan yang menakutkan menyerubungi lembah Al-Hijr. Tiba-tiba, langit seakan terbelah. Ia bukan gempa bumi biasa, tetapi as-saihah, pekikan yang mengguntur. Itulah pekikan malaikat Jibril alaihi wasallam yang menggegarkan gunung ganang dan setiap dada. Hanya dengan satu pekikan, jantung-jantung mereka meledak di dalam tubuh. Kaum itu mati bergelimpangan di rumah mereka, seolah-olah mereka tidak pernah hidup di situ. Seolah-olah mereka tidak pernah memahat gunung. Saleh berdiri di atas runtuhan kota itu, memandang istana-istana yang kini sepi dan berkata dengan penuh pilu, "Sesungguhnya aku telah menasihati kamu, tetapi kamu tidak menyukai orang-orang yang memberi nasihat."